Ula habu istir kare. Ha talche. Umrah juga bu, mana? Ini betul tak? Tak na. Kena bilai ada kila kila abis korang tu. Kena kata mas bortai jahara. Kena ikhlas lagi harus juga. Kata awi huna dah no. No, jin salon nak masuk malu tu aja lah. Kalau kita lagi silo. Kira. Lepas itu ni berlalu. Nah, zanai tu. Nah, zanai. Kamu ini gurai lo. Nah.
I'm going to go to the house.